ke mana? Terus ke mana? Oh ya ke? Oh dahsyatnya. Oh singgah trail ni. Dia tunggu dia punya tu kat ni. Trail ni dia punya loop dia akan keluar ke sana. Tapi saya nanti balik saya takkan keluar ke sana pasal bila hujan kat sana teruk sangat. Becak habis tenggelam. Jadi saya akan keluar kat sini balik. Kalau tak dia akan keluar downhill ke sana. Dia keluar kat depan tu. Tapi tempat becak berpaya kan. Hujan kan. Nanti lebur besar teruk. Kejap. Ni. Nanti balik kita keluar sini. Ni climbing panjang. Panjang. Nanti tak larat apa nanti kita depan ni. Tak tu kita tunggu sini. Straight ke? Ha? Straight. Kalau paden kata balik sini kita tunggu sini jelah. Paden kata bukit sikit. Oh macam tu lah. Tak tahu gambar ni. Right jap. Oh. Seorang mati. Dia banyak apa?
Apa nama ni? Oh. Aduh. Oh, tempat tadi. Hah? Tempat tadi eh? Berlumut. Berlumut lah. Oh. Itulah dia. Oi. Berlumut. Oh! Lumut. Jangan apa ni? Oh, tersangkut je. Ya. Tak. Okey. Action. Jalan dulu. Lemek. Dah belum? Dah. Okey, baik. Angkat. Abang ni nak main. Aduh. Oh, licin. Okey. Boleh. Okey, dah sampai lah sini.